Kejatuhan seorang diktator bukanlah suatu perkara yang biasa. Namun pada 8 Disember 2024, dunia menyaksikan sebuah kejutan yang luar biasa. Bashar al-Assad yang telah memerintah Republik Arab Suriah selama lebih dari 2 dekad akhirnya jatuh dari takhta kekuasaannya. Kenapa dan bagaimana ini boleh berlaku? Bagaimana perjalanan panjang yang penuh kekerasan dan pengorbanan akhirnya membawa kepada kejatuhan Bashar al-Assad? Apa yang menyumbang kepada kejatuhan rejim yang berkuasa selama lebih dari 5 dekad ini? Pernahkah Anda terfikir apa yang terjadi di belakang tabir? Bagaimana negara-negara besar seperti Turki, Israel, dan Rusia memainkan peranan dalam kemunculan Hayat Tahrir al-Syam (HTS), kelompok yang akhirnya menumbangkan pemerintahan keluarga Assad. Mari kita selami kronologi yang penuh dengan drama. Jangan kemana-mana, tonton hingga habis untuk memahami setiap langkah yang membawa kepada kejatuhan rejim ini. Sebelum kita lanjutkan, pastikan Anda like dan subscribe channel GIPSD dan tekan ikon notifikasi untuk mendapatkan lebih banyak cerita menarik yang kami sajikan untuk Anda. Jangan lepaskan peluang untuk memahami lebih dalam sejarah dunia dengan kami. Tonton sampai habis. Pada tahun 2000, selepas kematian Hafiz al-Assad, anaknya Bashar al-Assad mengambil alih kuasa sebagai Presiden Suriah. Namun, walaupun Bashar dianggap lebih muda dan berpendidikan barat, dia tetap meneruskan pemerintahan totalitarian yang diwarisi dari ayahnya. Pemerintahan keluarga Assad ini berakar kuat dalam pertibaan yang menyatukan negara dengan dasar-dasar ketat dan pengawasan yang ketat. Pada mulanya, Turki yang bersempadan dengan Suriah mempunyai hubungan baik dengan negara itu. Namun, konflik meningkat apabila Turki terlibat dalam memberikan sokongan kepada kelompok pemberontak Kurdi yang semakin menyebar di sepanjang sempadannya dengan Suriah. Ini adalah puncak ketegangan yang pertama antara Turki dan Suriah. Tetapi siapa sangka bahawa ketegangan ini hanyalah permulaan kepada sesuatu yang jauh lebih besar. Mac 2011 menjadi titik permulaan kepada segalanya. Arab Spring yang melanda beberapa negara di Timur Tengah seperti Tunisia dan Mesir merebak ke Suriah. Rakyat Suriah yang dahagakan kebebasan mula turun ke jalanan. Namun, seperti yang kita tahu, Bashar al-Assad menjawab dengan kekerasan. Demonstrasi itu yang awalnya hanya membantah penindasan menjadi lebih ganas apabila pasukan kerajaan menggunakan kekuatan ketenteraan melawan demonstrasi rakyat yang tidak bersenjata. Bashar al-Assad mengklaim mahu memastikan bahawa tiada siapa yang boleh mencabar pemerintahannya. Pada waktu yang sama, Turki yang berkongsi sempadan dengan Suriah melihat peluang untuk menyokong kelompok oposisi. Mereka mula menjadi tempat perlindungan bagi para pengungsi dan pemberontak. Perang saudara semakin meluas dan dalam tempoh hanya setahun, Suriah menjadi medan perang besar dengan ribuan kematian. Pada 2012 dan 2013, Hayat Tahrir al-Syam (HTS) yang asalnya merupakan Al-Nusra Front muncul sebagai salah satu kelompok pemberontak yang paling berpengaruh dalam perang saudara ini. HTS dipimpin oleh Abu Muhammad al-Julani yang dikenali sebagai pemimpin yang sangat berpengaruh dalam kalangan pemberontak. Kelompok ini berkembang pesat, semakin mendapat sokongan dari pelbagai negara yang mahu menumbangkan Bashar al-Assad. Namun pada tahun 2015, Rusia memutuskan untuk masuk campur. Mereka memberikan sokongan kepada Bashar al-Assad dalam bentuk bantuan udara yang besar. Rusia bukan saja menyokong pemerintahan Assad, tetapi turut memberikan bantuan ketenteraan yang sangat penting untuk pasukan Assad dalam menumpaskan pemberontak. Israel yang turut terlibat secara tidak langsung menumpukan perhatian mereka kepada kehadiran Iran di Suriah. Bagi Israel, Suriah bukan hanya soal politik dalam negeri. Keamanan mereka juga terancam dengan kehadiran Hezbollah dan Iran yang semakin kuat di kawasan tersebut. Israel telah lama mempertahankan kawasan Bukit Golan yang mereka rampas dari Suriah pada Perang 6 Hari 1967.
Bukit ini adalah kawasan yang sangat penting dari segi strategi ketenteraan dan sumber air. Israel tahu jika mereka tidak mengekalkan penguasaan ke atas kawasan tersebut, mereka akan menghadapi ancaman besar daripada musuh-musuhnya. Sejak 2016, dengan sokongan besar dari Rusia dan Iran, pasukan Bashar al-Assad berjaya merebut kembali banyak wilayah dari pemberontak. Namun kawasan Idlib yang dikuasai HTS tetap bertahan. Di sinilah pertempuran antara pasukan kerajaan dan kelompok pemberontak semakin memuncak. Israel, walaupun tidak terlibat langsung dalam perang saudara Suriah, tetap menjaga kepentingan mereka dengan melakukan serangan udara terhadap kemudahan yang dikendalikan oleh Iran di Suriah. Pada tahun 2020, dunia terkejut dengan pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia. Suriah tidak terkecuali. Ekonomi yang sudah merosot akibat perang semakin parah. Walaupun pasukan Assad semakin kuat, dunia internasional terus menekan Bashar al-Assad kerana pelanggaran hak asasi manusia yang berlaku sepanjang perang. Pada tahun 2022, selepas lebih dari 1 dekad diasingkan, Suriah kembali menyertai Liga Arab. Ini menunjukkan perubahan besar dalam politik Suriah dan juga hubungan antarabangsa mereka. Bashar al-Assad berjaya memperbaiki hubungan dengan beberapa negara Arab, walaupun masih berdepan dengan ketegangan di dalam negara dan di peringkat antarabangsa. Namun Turki terus memberikan sokongan kepada oposisi di Suriah Utara, manakala Israel bakal fokus kepada ancaman dari Iran yang dianggap musuh utama mereka. Dengan segala ketegangan ini, Bashar al-Assad mungkin merasakan bahawa dia masih dapat bertahan. Tetapi pada 8 Disember 2024, serangan besar oleh HTS membawa kepada kejatuhan pemerintahannya. Hari yang dinanti-nantikan itu akhirnya tiba. Pada 8 Disember 2024, HTS yang dipimpin oleh Abu Muhammad al-Julani melancarkan serangan besar ke ibu negara Damaskus. Dalam beberapa jam saja, pasukan Assad yang sebelum dikukuh kini terpaksa mengakui kekalahan. Damaskus yang merupakan ibu kota Suriah akhirnya jatuh ke tangan pemberontak. Bashar al-Assad yang telah memerintah Suriah selama lebih dari 20 tahun kini terpaksa meninggalkan tampuk kekuasaan. Kejatuhan ini adalah titik akhir bagi pemerintahan keluarga Assad yang telah bertahan lebih dari 5 dekad. Keluarga Assad yang memerintah Suriah sejak Hafiz al-Assad pada 1971 akhirnya jatuh akibat serangan besar-besaran oleh Hayat Tahrir al-Sham bersama kelompok-kelompok oposisi yang lain. Hasil pemberontakan pada 8 Disember 2024 menandakan berakhirnya era pemerintahan diktator yang telah berlangsung lebih dari 5 dekad. Perang saudara yang berlangsung hampir 13 tahun akhirnya mencapai puncaknya dengan rejim Assad yang runtuh. Tetapi, apakah yang akan berlaku kepada Suriah selepas ini? Dengan campur tangan kuasa besar seperti Rusia, Turki dan Israel, masa depan Suriah masih penuh dengan ketidakpastian. Namun satu perkara yang pasti, Bashar al-Assad dan keluarga Assad tidak akan pernah kembali ke tampuk kekuasaan yang mereka pegang sekian lama. Jika anda merasa video ini memberi anda perspektif yang baru, jangan lupa untuk like, subscribe dan tekan ikon notifikasi supaya anda tidak ketinggalan video menarik seterusnya dari GIPS. Terima kasih kerana menonton dan kami berharap video ini memberi manfaat kepada anda semua. Apa pendapat anda mengenai kejatuhan Bashar al-Assad? Apa perubahan yang anda harapkan di Suriah selepas ini? Kongsikan pendapat anda di kolom komentar di bawah. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya.